Assalamualaikum, saya Alia dari TV PSS My SK KDB Channel SK Komplek Kombat dan Kuala Nerus Terengganu. 16 Mei tiba lagi. Selamat Hari Guru. Jom kita dengar ucapan daripada murid-murid, ibu bapa dan guru-guru dari Sekolah Komplek Kombat. Ya, cikgu dah dapat dibalas. Terima kasih, cikgu. Sabar, ibu cikgu orang rindu, cikgu. Untuk semua guru yang mulia dan sekalian tak dapat dikenal, tetaplah menjadi berita untuk anak bangsa. Selamat Hari Guru. Bena generasi bangsa. Kami Malaysia pergi dan berjanji ingin memimpin putra-putri negara kita. Terima kasih kepada murid-murid dan ibu bapa Sekolah Kebangsaan Komplek Kombada. Selamat Hari Guru. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah guru-guru kami yang telah mengajar kami. Sayangilah mereka dan tempatkanlah mereka di dalam syurga. Firdausmu, ya Allah. Amin. Sekian. Sehingga jumpa lagi. Sayang, cikgu.